Kuning. Perasan atau tidak, kebanyakan peralatan ukur berwarna kuning. Contohnya seperti total station ini, berwarna kuning. Adakah kerana jenama? Tetapi tidaklah semestinya kena jenama itu kuning. Contohnya, jenama A warna kuning. Jenama B juga warna kuning. Kenapa warna kuning? Walaupun ada juga total station berwarna selain daripada kuning seperti biru atau hijau. Tetapi kebanyakannya warna kuning. Kenapa? Bukan setakat total station. Kalau kita tengok alat lain pun kuning juga, alat ukur. Contohnya, alat ukur aras. Warna kuning. Kuning kan? Kedua, alat GNSS tetap memainkan peranan atau identiti berwarna kuning. Kuning? Kenapa? Ah, dan last kali ni, kuning juga. Ini bukan mesin rumput. Ini alat pengesanan utiliti bawah tanah. Warna kuning juga. Termasuk yang ni, PCL berwarna kuning juga. Kenapa dia berwarna kuning? Nak tahu jawapannya? Tunggu. Kuning sebenarnya bukanlah sebab jenama ataupun identiti sesuatu alat ukur. Kuning adalah memainkan peranan yang penting dalam sektor pembinaan. Kuning adalah warna yang terang untuk kita memberi amaran ataupun perhatian terhadap benda-benda di alam sekitar. Sebab itulah kalau kita tengok di sektor pembinaan, banyak peralatan warna kuning. Bukan sahaja peralatan ukur, malah jentera berat seperti bulldozer, jengkaut, tren dan sebagainya semua berwarna kuning. Perasan? Ataupun sama juga, kalau kita perhatikan di tapak pembinaan, pekerja-pekerja memakai topi keselamatan berwarna kuning. Baju keselamatan juga berwarna kuning. Kenapa? Kerana kuning itu warna yang boleh menarik perhatian, terang dan dalam sektor keselamatan, mudah dilihat pekerja-pekerja ataupun jentera-jentera ini. Tidak ketinggalan juga kuning, kalau kita perhatikan dalam papan tanda ataupun signboard di jalan raya ataupun di tapak pembinaan seperti awas, perhatian, selekoh di hadapan dan sebagainya, kalau anda perhatikan, tetap berlatar belakangkan berwarna kuning. Itulah jawapannya. Kuning. Why yellow? Sekian saja daripada saya. Kenapa kuning? Terima kasih.